Yo guys, and welcome to my video. Siapa antara korang dekat sini yang kata telefon yang pakai prosesor daripada MediaTek ataupun Dimensity kalau korang kenal akan lagi downgrade daripada telefon yang pakai Snapdragon? Siapa yang cakap macam tu kat sini? Kalau ada, korang kena tengok video ni lama sikit sebab mungkin akan ubah korang punya perspektif ataupun mungkin korang akan mind blown dengan apa yang aku cuba sampaikan dekat sini. Okay, first thing first, aku ni sentiasa pakai telefon flagship kan, macam yang korang tahu review pun selalu flagship je, and jarang sangat-sangat pakai mid range. So bila aku pakai telefon-telefon yang macam tu, mestilah aku akan expect low kan dekat telefon-telefon yang tak pakai prosesor daripada Snapdragon, and most of the flagship tu memang pakai Snapdragon kecuali telefon lain yang pakai prosesor dia sendiri. So sekarang kita nak cakap pasal general punya chip yang semua orang pakai kan. So dekat sini aku ada OPPO Reno7 Pro. Kalau kau nak tahu, aku ada banyak juga buat video pasal telefon ni. Tapi in real life use, adakah telefon ni exceed all those expectation? And aku boleh kata ya, sebab aku ingatkan telefon ni like macam slow, tak ada performance, ada masalah dengan software contohnya, dia tak optimize sebab dia pakai MediaTek. Turns out it's kind of wrong. Okay, sekarang aku akan nitpick sikit lah sebab yelah, aku akan cari detail-detail untuk bagi tahu dekat korang apa yang best, apa yang tak best kan. Contohnya dekat sini, kalau korang tengok screen yang ada dekat OPPO Reno7 Pro ni, nampak macam biasa je kan, sedap je mata kan. Mungkin korang tak nampak, sebenarnya atas dan bawah ni dia punya dagu is actually almost the same tau. Almost the same tebal. Kalau kau pasal dekat kiri kanan memang akan nipis sikit, tapi bawah ni macam a bit tebal. Tapi kalau kau nak tahu, kebanyakan phone yang kelas macam dia ni akan ada dagu yang sangat-sangat besar dekat bahagian bawah. So this is the first yang aku nampak dalam kelas dia, ada chin yang sangat-sangat nipis. So benda ni actually sangat susah nak jumpa sebab untuk dapatkan skrin macam ni sangat-sangat susah, especially untuk dia punya kategori. Lepas tu dia punya specs pula is not bad. Dia tak teruk tapi not bad, just good je. Dia kata macam tu sebab dia pakai 90Hz display. So dekat sini kau akan dapat rasa smooth dia punya UI. Lepas tu kau akan nampak dia punya resolution is actually Full HD tau. Benda yang kau susah juga nak dapat dekat sini is actually dia pakai screen AMOLED. Mesti kau cakap, alah Fazli, a flat screen display kot, tak ada apa isu sangat. Memang betul, tapi aku nak highlightkan juga dekat sini so that untuk orang yang sedang cari telefon yang ada flat screen display, ada dekat sini. And it's really boxy kan, nampak macam ni. Dia kena macam dia punya design lah. Sebab cuba korang bayangkan, kalau design petak tiba-tiba ada curve screen, tak ke pelik? Betul tak? Dekat sini aku takkan cakap dia perfect screen, tapi it's an okay screen. Dia macam, dia tak bawah sangat, dia just tengah-tengah je. Atas ada lagi, tapi dia tengah-tengah. Mungkin tunggu abang dia, tu je. Tunggu lepas aku test untuk main game. Korang tahu kan, aku dah cakap kan, telefon yang aku pakai selalunya flagship yang pakai Snapdragon 8 Gen 1, Snapdragon 888. Until aku pakai telefon ni, it actually change that perspective ataupun skeptical tu. Sebab kita akan cakap, oi, pakai phone ada MediaTek processor, bagus ke nak main game? Dia tak panas ke? Aku actually tengah main game short, tengah main shooting PUBG Mobile, and aku punya car racing games tu. Macam okey lah, main lama-lama lepas tu fikir balik, sekejap, ni processor ni processor biasa ke, Snapdragon ke, MediaTek? Sebab aku rasa macam really smooth lah, tak sangka pun. And aku check betul-betul, tengok dia punya status and dia punya info, dia memang pakai MediaTek 1200 Max. It's really smooth kan. And benda yang aku tak sangka juga, macam kau tahu, isu dekat Snapdragon 8 Gen 1 is actually heat tau. So dekat sini, aku tak rasa panas tu. Aku tengoklah juga dia punya FPS constant je, tak ada masalah pun 60 FPS. Lepas tu dia punya grafik cantik lawa je, dia tak ada isu panas macam tu. Kalau aku pakai run 2 games ni all over, memang akan generate heat. Tapi dekat telefon ni, it doesn't cause that. Aku dah ukur dia punya temperature and rasa sendiri dekat belakang, it's quite impossible. And rasa macam dia tak struggle pun untuk keep that FPS and graphic performance dekat dalam telefon ni. Mungkinlah korang cakap yang telefon ni actually ada optimization untuk main game kan, sebab dia ada optimization daripada Dimensity kepada Android 11 and ColorOS ni. Memang ada, cumanya takkanlah telefon Android yang lain tak ada optimization macam tu juga. Mungkin OPPO terlalu bagus untuk buat game optimization dekat dia punya telefon ataupun spesifik dekat Dimensity punya processor. Ataupun mungkin Dimensity is that good untuk dia punya performance daripada Snapdragon. Benda yang aku suka juga bila dia ada mode-mode gaming dia, contohnya macam boleh buat screen tu nampak in the dark, boleh tengoklah musuh kan kalau menyorok ke apa kan. And then jangan lupa juga, kalau kau suka chatting kan dengan orang-orang dekat satu dunia ni, tengah main PUBG Mobile tu ke, boleh edit kau punya suara jadi suara perempuan, suara robot, boleh je. Dengan telefon OPPO ni built in tau, dia punya feature tu, it's really good. And ada mode-mode dia, standard, optimization untuk gaming and focus untuk tak nak bagi korang punya game tu ganggu dengan korang punya notification. Bila mention semua benda tu, mesti korang akan cakap, eh ni telefon gaming ke? Kan? Cumanya dia tak adalah macam ada high performance kan, nak overclock semua tak adalah. Cuma dia akan gunakan apa yang ada, what's the best setting untuk dia punya processor based on OPPO punya pandangan. Not just that, actually OPPO dia sync kan dia punya vibration motor ni dengan apps gaming. So contohnya kalau korang main game PUBG Mobile and League of Legends, korang akan dapat rasa getaran tu bila ada bom ke dekat sekeliling korang, ataupun korang tengah nak mati, ataupun orang tembak korang. Feature yang OPPO buat tu actually nama dia 4D vibration. And it's really cool lah dapat rasa dekat dalam telefon OPPO ni. So yeah, aku macam dah tak skeptical dah dekat Dimensity punya processor. Above 1200 max processor, aku akan cakap okay, this one is a good for gaming. Dia tak overheat, dia okay, tapi dia tak less perform. Dekat sini, begs a question lah kan, kita perlukan ke Snapdragon processor untuk main game? Kan? Kalau dulu ya, tapi sekarang nampak macam it changes. Alright, cakap pasal dia punya kamera pula. Dekat sini dia pakai 50 MP and 8 MP, lepas tu 2 lagi megapixel untuk dia punya third camera untuk macro mode lah. 8 MP tu untuk ultra wide. Tapi main sensor dia is 50 MP yang baru daripada Sony collaboration dengan OPPO. So this one is a good one sebab dia memang like really sensitive to light. So kalau kau nak tangkap gambar malam ke, tak ada masalah sebenarnya. And dia memang fokuskan untuk tangkap gambar yang orang kata tak ada cahaya cukup lah. And aku rasa banyak kali juga aku tangkap gambar waktu malam untuk test kan dia punya sensor ni. Lepas tu korang boleh tengok sekali dekat sini, waktu siang ke tak ada masalah juga, in detail je. And kalau korang nak betul-betul nampak in detail, boleh pergi dekat Pro Mode. So dekat sini OPPO nak just fokuskan dekat sensor dia sahaja. Dia pun fokus benda lain juga. Macam korang tahu, dia punya portrait mode tu actually ada a few effect kan. So effect-effect ni actually buatkan kita rasa nak tangkap guna gambar portrait ataupun mode portrait tu. Tu yang best tu. Effect favorite aku dekat sini actually dia punya bokeh flare portrait tu, sebab korang bukan just boleh tangkap gambar je untuk dapatkan effect tu. Korang boleh rakam video sekali tau untuk dapatkan effect. And it's really good kalau korang dapat tangkap cahaya yang elok lah. Cumanya nasihat aku dekat sini, kalau nak tangkap gambar-gambar macam ni, tolong buang mask. Sebab dekat situ dia boleh naturalisekan korang punya muka tu, instead of korang pakai mask. Sebab banyak kali aku pakai ataupun tangkap gambar pakai mask, dia akan like overblown. Video stabilization dia actually boleh tahan juga sebab dia ada sensor yang tepat nak stabilize the whole video instead of kebanyakan phone. And sometimes dia terlalu overstabilize juga kan, faham tak? Bateri pula macam mana? Since kau cakap dia ada a good performer processor kan, dia boleh main game, tapi tahan lama ke bateri dia? Dekat sini dia packs 4500 mAh. Mungkin korang cakap tak besar, tapi lebih daripada 4000 mAh is actually quite good. And it's really good je untuk pakai satu hari. So dekat sini aku dapat tahan 6 jam sekali nak main game. And aku main social media and buat research juga guna telefon ni. And actually boleh tahan 6 jam tu. Kalau korang nak top up pun actually tak ada masalah pun, sebab dia support Superbook Charge dekat OPPO Reno7 Pro ni. Dalam masa 65 watt, dapat like 35 minit macam tu. Kalau korang mandi ke, lepas tu balik kemas-kemas, dah boleh dah pakai satu hari, tak ada masalah. And lepas tu yang coolnya dekat sini, bila korang charge tu actually dia ada lampu dekat belakang. So bila dah habis charging tu, dia akan padam. Dekat situ korang tahu telefon ni dah habis charge 4500 mAh tu. Tapi sekejap je untuk charge OPPO Reno7 Pro ni. Alright, ada benda baru dekat sini yang aku rasa korang patut check out. That is PC Connect. Biasanya phone macam ni tak ada pun. Mungkin korang cakap tak ada kepentingan, tapi kalau orang yang biasa selalu transfer file, akan rasa benda ni sangat-sangat penting. So dekat sini, mode PC Connect sambungkan through wire. In future mungkin OPPO akan develop software yang tak perlu kabel lagi dah. So this is a good thing. Kalau korang suka always on display, korang actually boleh customize ikut personality korang sendiri tau. Nama feature dia actually Omoji. So far biasanya jenama lain ni buat stiker je, tapi OPPO boleh buat the whole animation. And it's so unique dekat OPPO dekat sini. Dekat sini aku nampak ada 3 benda yang OPPO cuba tunjukkan dekat kita semua lah kan. Walaupun design dia macam mid-range, jangan cakap mid-range, petak-petak macam ni kan, ada flat screen display, doesn't mean it doesn't perform good. Lepas tu, walaupun telefon ni telefon pakai prosesor daripada MediaTek, dia still dapat perform. Lepas tu yang terakhir, walaupun kamera dekat sini tak sampai like macam korang cakap 108 MP tu, ni 50 MP je. software ataupun efek-efek tu pun kadang-kadang main peranan untuk buatkan kita pilih untuk beli telefon tu. Tu yang aku boleh cakap, tu yang Oppo cuba tunjukkan dekat kita pasal dia punya smartphone kali ni. Korang pula yang kata MediaTek tak power tu, akan cakap yang sama ke ataupun apa lagi yang perlu MediaTek ubah supaya akan dapat tarik perhatian korang? Komen dekat bawah, aku nak tahu juga. Macam biasa guys, leave a like, subscribe. So, some kids smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye!